Salam guys, selamat kembali ke channel saya, JJ The Humble. Dalam video saya kali ini, saya nak menjawab persoalan ramai berkenaan bayaran bantuan khas COVID-19 BKC. Okey, ramai yang confused, adakah bantuan BKC ini diteruskan atau ditangguhkan atau dibatalkan setelah Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin meletakkan jawatan semalam? Jabatan Perkhidmatan Awam iaitu JPA telah mengeluarkan kenyataan media bahawa perkhidmatan kerajaan tetap berjalan seperti biasa. Walau pihak mana pun yang memerintah, semua anggota Perkhidmatan Awam masih menjalankan tanggungjawab dan kerja masing-masing. Tetapi mereka masih belum boleh mengeluarkan tarikh rasmi pembayaran BKC kepada rakyat. Tan Sri Muhyiddin Yassin sekarang hanya memegang jawatan Perdana Menteri Caretaker, iaitu Perdana Menteri Sementara. Jadi, kuasa beliau terbatas di mana Tan Sri Muhyiddin Yassin tidak boleh meluluskan peruntukan kewangan yang besar, termasuklah menandatangan cek bernilai 1 bilion ke atas. Walaupun peruntukan dan bajet untuk BKC ini telah ada, jika Perdana Menteri dan Menteri Kewangan telah meluluskan peruntukan ini sebelum berlakunya peletakan jawatan mereka, maka rakyat hanya perlu menunggu kemasukan wang BKC ini dalam akaun bank mereka. Tetapi, jika Perdana Menteri dan Menteri Kewangan belum lagi meluluskan peruntukan BKC ini sebelum mereka meletakkan jawatan, rakyat terpaksa menunggu sehingga perlantikan Perdana Menteri dan Menteri Kewangan yang baru. Barulah mereka boleh meluluskan peruntukan bantuan BKC ini serta-merta. Sebab itulah pihak LHDN dan bank-bank yang lain masih tidak dapat tarikh sebenar kemasukan bantuan BKC ini kerana mereka pun belum dapat apa-apa maklumat daripada Kementerian Kewangan. Apapun, bantuan BKC ini masih diteruskan, sudah ada bajet dan peruntukan, cumanya tarikh kemasukannya sahaja masih misteri dan kita hanya perlu menunggu sehingga pengumuman rasmi daripada pihak kerajaan dan Kementerian Kewangan. Okay guys, thanks for watching.